Lepas dah yang tadi tu lama sangat kita lepas. Tu tadi kita dah tutup rekod dulu kan.
Kalau tak lama sehari kot nanti. Jatuh lagi. Susah tu lagi ni. Dia punya hobi tu susah sikit lah kan. Okay. Dia kena jalan lama buat. Astaghfirullahaladzim, jatuh lagi. Aduh. Susah tu. Jangan cepat-cepat, kita cepat-cepat sikit. Jangan lama. Tuan jatuh. Naik. Yeay. Sampai cepat. Ini kes. Tanah lah nanti. Potong buruk-buruk. Kan? Elah cakap babu tu baik. Padahal potong kan? Eh, pasal balik. Siapa tu pasal balik? Eh, muzik pro ni. Tak apa. Lompat. Ay, mati lagi. Dia kena pakai warna ni ke? Warna ni. Oh. Warna coklat-coklat ni. Sebab dia senang sikit coklat-coklat dia. Tak tinggi sangat. Wah, oh, kena dah tadi. Ah. Saya pernah main lah. Korang saya. Tak. Sorry. Saya cakap. Game hobi jadi lah. Kalau tak.